我想小便。我刚才喝太多啤酒了。好，不要去啊！大吉郎吉婆，解压下饭的最强综艺又来送欢乐啦！你还知道你是来工作的呀？你上的是什么节目？约会吧，兄弟！创意游戏，玩翻大明星！他们俩变蠢吗？快快开始吧！来不及失忆了，等会，还没开始，还魂爆发，越来越默契。冲啊！加油，加油！奔跑吧第九季，每逢星期五晚上9点，八度空间，跑力全开播出。暗恋一个人的滋味，你是否也尝过？我习惯追逐眼前的光，希望能跟盛淮南并肩同行。当彼此距离越来越近，那我们现在一起借了书，又有相同的喜欢的小说家，算是朋友吗？爱情真的会降临吗？盛淮南喜欢洛枳，全世界都知道。胡一天、胡冰卿主演，优六剧场《暗恋橘生淮南》，8月8日起，每逢星期一至五傍晚6点，八度空间，勇敢去爱播出。大吉郎吉婆。谁也不会知道，我直接把泳衣当跑。我不管他们说多少至理名言，我除了你没有第二志愿，就用。哎，你讲话的声音是温柔的，但你在刚才台上面很凶哎。我就是有一点点不满足。就觉得这个音乐啊没有达到饱和，就少了一点儿。技惊四座，每逢星期六晚上9点30分，八度空间，震撼人心，全马首播。八度空间全新时段，八度空间全新时段，八度空间全新时段 ，TVB 最好戏。八度空间全新时段 ，TVB 最好戏。记得守住八度空间全新时段 ，TVB 最好戏。每逢星期五晚上9点半，每逢星期五晚上9点半，每逢星期五晚上9点30分，同我一起看好戏。全球局势震荡，挑动市场神经，为您迅速梳理脉络，深度剖析趋势。财经十四行精彩回归，8月12号起，每周五和您一起掌握市场脉动，畅谈财经大小事。
介意人一半。Dan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 dengan mengibarkan Jalur Gemilang. Bersama-sama kita keluarga Malaysia, zahirkan rasa cinta kepada negara. Gelorakan semangat patriotik dengan kibaran bendera, lambang kemegahan negara. Hormati Jalur Gemilang dengan cara pengibaran yang betul. Jelajah spasi keluarga Malaysia, sudah berlabuh ke bumi kenyala. Ajulah nangga pameran kementerian dan jualan ke logam Malaysia. Aram kita nurun ke hari kejaya, jamin kerja ke logam Malaysia. 5 sampai 7 Ogos, 9 pagi sampai 9 malam di dataran perayaan Petrajaya Kuching. Aram kita sama berapi. Perkhidmatan perubatan di seluruh negara memerlukan 2,000 beg darah setiap hari. Mengikut tinjauan, hanya 2.5% penduduk Malaysia mendermakan darah. Bagi setiap beg darah yang diperolehi, ia mampu menyelamatkan 3 nyawa. Kami perlukan darah anda. Jom derma darah.世间平凡又普通的